Oleh sebab tu, Singapura satu-satunya negara di dunia ni yang merdeka bukan kerana keinginan dia yang sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Me to just create content, make your smile. Okey, sempena bulan Merdeka ni aku nak ceritakan sikit tentang tanah air kita ni, Malaysia ni. Baru nampak macam ada semangat patriotik sikit kan dalam diri tu. Ni asyik duduk layan TikTok je manjang. Tak boleh ke? Okey, untuk video kali ni aku cuba terangkan satu persatu kenapa Melayu di Indonesia, Melayu di Brunei, lepas tu Melayu di Singapura tak bergabung sama. Tak duduk semeja. Padahal semua ni Melayu kan? Kenapa mereka mula berpecah? Dan kalau kita rujuk balik sejarah, kita di Nusantara ni pernah bersatu pada suatu ketika dahulu di bawah kerajaan-kerajaan besar yang sebelum ni. Contohnya, kerajaan Sriwijaya pernah memerintah sampai ke Vietnam Selatan suatu masa dahulu, bergabung sama. Lepas tu diikuti kerajaan Majapahit, kerajaan Melaka dan diakhiri dengan kerajaan Johor Riau pada tahun 1528. Tu yang paling dekat lah dia punya timeline ni, orang Melayu pernah bergabung bersama dalam satu kerajaan. Point dia dekat sini, dulu kita pernah bergabung. Tapi persoalannya, kenapa kerajaan Melayu ni satu persatu berpecah daripada Nusantara ni? Malaysia Indonesia, Malaysia Brunei, lepas tu Malaysia Singapura. Akhirnya tinggal Semenanjung Malaysia dengan Sabah Sarawak je. Kenapa jadi macam ni? Jika korang berminat dengan cerita ataupun video macam ni, boleh tekankan like dan subscribe bagi aku senyum sikit. Kita mula dengan Malaysia dan Indonesia dulu. Kenapa kedua kerajaan besar Nusantara ni berpecah? Kalau kita tengok makanan antara kedua-dua negara ni, lebih kurang sama je. Belum masuk isu rendang lagi. Boleh bawa gaduh kalau sebut pasal ni. Seorang cakap daripada Indonesia. Lepas tu seorang lagi cakap daripada Malaysia. Tapi semua titik perpecahan ni bermula masa penjajah datang. Orang luar datang. Yang mewujudkan perjanjian Inggeris-Belanda pada tahun 1824. Pum, kedua-dua kerajaan yang serumpun ni mula berpecah. Di sinilah punca utama dia. Direngkaskan, masa penjajah barat Belanda menguasai Indonesia manakala British menguasai Malaysia hampir 200 tahun lamanya. Kemudian kedua-dua negara ni dirampas oleh negara daripada timur pula lepas tu, iaitu Jepun. Semasa Perang Dunia Kedua yang bermula pada tahun 1939, Jepun telah berjaya menguasai Malaysia dan Indonesia masa ni. Masa tu dah ada Malaysia main Malay. Punya benda. Kalau Melayu Kota Baru je kan. Sudah lagi lah. Lepung baru tang dah. Oh, banyak benda. Nak lari tak boleh, kita boleh nak lari. Tapi penguasaan Jepun tak tahan lama kerana mereka telah kalah dalam Perang Dunia Kedua pada tahun 1945. Yang menariknya, masa ni pada 12 Ogos 1945, pejuang-pejuang kemerdekaan Ibrahim Yaakob dari Malaysia dan Soekarno daripada Indonesia, mereka berdua ni ada cuba untuk menyatukan Indonesia dengan Malaysia semasa penguasaan Jepun ke atas kedua-dua negara ni. Tapi usaha mereka semua ni tidak berjaya masa tu. Walaupun Jepun kalah dalam Perang Dunia Kedua, Soekarno tetap juga dengan janji daripada pihak Jepun untuk kemerdekaan kedua-dua negara ni, Malaysia dan Indonesia bergabung. Tapi golongan muda dekat sana memaksa supaya untuk mempercepatkan kemerdekaan Indonesia kerana rakyat Indonesia masa ni berjaya berperang melawan penjajah Belanda yang datang balik lepas Perang Dunia Kedua. Oleh sebab tu, pihak Jepun tak sempat nak buat pertemuan secara matang untuk menggabungkan antara kedua-dua negara ni. Kesan dia, Malaysia tertinggal untuk merdeka dan bergabung bersama dengan Indonesia pada 17 Ogos 1945. Indonesia merdeka terlebih dahulu. Dekat Malaysia pula, lepas Perang Dunia Kedua, British datang balik dengan cara memberi kemerdekaan kepada Malaysia kerana mereka telah banyak habis duit sebab Perang Dunia Kedua dan Tunku Abdul Rahman telah melaungkan kemerdekaan di tanah Melayu pada 31 Ogos 1957, 12 tahun lewat di belakang Indonesia merdeka. Faktanya, kedua-dua negara ni secara rasminya terpisah Kuala Lumpur 31 hari bulan Ogos tahun 57.
Merdeka! Merdeka! Tadi Indonesia berpisah dengan Malaysia. Kita pergi pula ke Brunei. Pada 16 September 1963, Tanah Melayu dengan Sabah Sarawak dan Singapura bersetuju untuk bergabung bersama. Tapi pihak Brunei ataupun Raja Brunei masa tu memang daripada awal tak mahu untuk bergabung dengan Persekutuan Malaysia. Sampaikan ada pemberontakan berlaku pada tahun 1962. Bincang situ, bincang sini tak selesai masalah. Sultan Brunei, Sultan Haji Omar Ali Saifuddin III tetap dengan prinsip dia untuk tidak bergabung dengan Persekutuan Malaysia kerana beberapa sebab ni. Yang utamanya berkaitan dengan kekuasaan diraja Brunei akan mula menghilang. Lepas tu, ahli parlimen dekat Brunei pun akan jadi sikit kalau mereka bergabung ni. Dan hasil bumi minyak di Brunei tu akan dibahagikan sama rata. Benda ni yang raja tak nak, terutamanya yang berkaitan dengan kewangan ni. Jadi, awal-awal lagi raja Brunei tak nak bergabung dengan Malaysia. Dekat Brunei tadi tahun 1962. 3 tahun lepas tu, pada 9 Ogos 1965, elok-elok bergabung bersama, Singapura pula dikeluarkan daripada Malaysia. Punca dia, masa ni pemerintahan Malaysia mula menerapkan hak-hak istimewa kepada orang-orang Melayu di Malaysia. Manakala pada September 1964, Lee Kuan Yew daripada parti politik PAP, Parti Aksi Rakyat, yang 75%-nya orang Cina, dengan beraninya mula menerapkan konsep Malaysian Malaysia. Kesamarataan hak kepada semua orang. Melayu, Cina, India semua sama rata. Benda ni secara tak langsung mencabar institusi diraja dan kedudukan istimewa orang Melayu itu sendiri. Kesudahannya, perusuhan tercetus antara Melayu dan Cina. Even today, it is unclear who started the first attack. But what is certain is that angry exchanges between Chinese bystanders and Malay marchers led to an outbreak of fighting. Pada Julai 1964, rusuhan yang berlaku di Singapura menyebabkan 22 orang terbunuh. Oleh sebab tu, pada tahun 1965, Parlimen Malaysia melakukan pungutan suara berkenaan dengan isu Singapura ni. Hasil keputusan pungutan suara 126 berbanding 0 untuk membuang Singapura daripada Malaysia. Tunku Abdul Rahman telah melakukan keputusan yang sangat-sangat berat masa tu untuk memisahkan Singapura daripada Malaysia ni. Oleh sebab tu, Singapura satu-satunya negara di dunia ni yang merdeka bukan kerana keinginan dia yang sendiri. Kesimpulannya, satu persatu negara yang dulunya Nusantara ni yang pernah bergabung bersama mula berpisah akibat orang luar dan saling menjaga kepentingan pihak-pihak tertentu. Yang kita nampak hari ini hanyalah Malaysia, Indonesia, Brunei dan Singapura yang terpisah kesemuanya. Apa pendapat korang tentang isu ni? Boleh komen dekat bawah tu. Jap. Jangan lupa untuk like dan subscribe channel ni. Okey, itu saja bersama aku Nami. Assalamualaikum.